Dah record. Sebab ni. So, kita nak pergi Singapura ni. Singapura. Okay, so guys, sekarang pukul 5:39. Kita nak gerak ke JB Central dulu. Kita nak salam Mak Tok dulu. Hai Mak Tok. Hai. Eh, dah salam tu? Hai. Gila Tok. Salam. Kan tak berkat dah pergi. Hai Mak Tok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Baik. Hello everyone. Good morning. Kita orang nak pergi JB Central. Morning Malaysia. Morning Malaysia. Baik Mak Tok. Kirim salam Taylor Swift Mak Tok. Baik Mak Tok. Okay, jom kita pergi JB Central. Mak Tok minta kirim salam Taylor Swift guys. Sekarang kita tengah berjalan. Nak masuk JB Central. Ya, kita tengah berjalan. Kita orang ada lagi dalam 8 minit nak untuk sampai dekat situ. Sebab kita orang kena ada 30 minutes before. Mengah. Ah, berpeluh. Okay, kita orang dah dalam JB Central. Kita orang rushing sebab dah berpeluh dah ni weh. We must run. Mas. Tunggulah. Kita orang dah lepas. Wee. Jangan lupa naik gambar. Tinggal tunggu Azim, Ali dengan Pika. Kita orang tiga dah lepas dah. Like, korang bayangkan macam tiba. Tak, tadi kan kita sampai dekat parking pukul 6.20. Bayangkan nak kena berlari, 6.30 dah kena boarding. Dah kena boarding masuk dekat dalam ni. Gila, lari macam apa, cerita apa? Music race. Perlu-perlu berkicap dah ni masalahnya. So, kita tengah tunggu Pika untuk dapatkan dia punya next clue. Okay, kita orang dah dalam train. Dalam train yow. Dah gerak. Dia membelakangkan jalan. Dalam Indonesia, train yang dengan intention mula sebentar lagi. Sila amati tanda. Dan jangan tolong sebelum train. Guys, we're in Singapore. Yeah, dalam immigration. And orang kan immigration dia kata enjoy your concert. Padahal duduk luar je. Enjoy juga. Cat 100. Free sitting. Betul, tak banyak. Betul. So, sekarang kita dekat Woodland Center Road. Nak pergi Marsiling punya MRT. Kejap. Sini tak boleh lintas macam tu je tau. Tangkap pun nanti. Takut. So, kita orang dah beli EasyLink untuk tap-tap. Jom. Okay. Marsiling punya MRT. So, kita nak pergi sini. Naik ni. Nak pergi Orchard. Let's go. Sekarang. Blinking. Kita dalam MRT nak pergi Orchard. Berdiri guys. Jauh lagi. Orang ni dapat duduk. Kau ketawa kaki. Lapar weh. Aduh. Ayah sini. Next station Orchard. So kita nak turun Orchard. Okay, so guys, kita dah berada di Orchard Road. Pagi-pagi kat Orchard Road buat apa? Tak tahu. Makan roti. Duduk je, duduk rehat. Makan roti, minum air. Dah tengok Orchard kan? Okay, let's go. Diorang tengah repeat gambar diorang pergi dulu. Satu, dua, tiga. Okay guys, kita orang dah habis ambil gambar dekat depan
kot. Lepas tu kita orang teringat gambar kita orang 10 tahun lepas. We created. Ini 10 tahun sebelum, ni selepas. Kita orang berdua je ada, lagi dua tak ada. Ya, yeah, lagi semua dah tua. Ya, yeah, dah tua dah bekerja. Dah bekerja. Kita orang tak kerja lagi. Dah beranak. Kita tak beranak lagi. Kita tengah ada race sekarang ni. So sekarang kita nak pergi Lucky Plaza. Jalan lagi, masih di Orchard Road. Tang Plaza. Tang ke Lucky? Oh ni Tang, ni Tang. Lucky depan. So tadi kita orang pergi kedai souvenir. Kita orang beli, kita orang tak beli. Sebab tak tahu nak beli yang mana. Macam tak pula tak nak lah beli. Kata Syami beli. Kalau convert dia beli RM60. Jangan convert, datang sini jangan convert. Jangan fikir convert, beli je kalau nak beli. Kalau rasa nak sakit hati convert lah. Ni si bongok ni pergi convert. Dia pergi convert tadi. Benda duit dah convert lah. Tak payah, tak payah convert. Tak fikir RM3.35 sebab tu dolar. RM3.55. So sekarang kita still dekat MRT. Ni kenapa ni? Kita nak pergi City Square. JBCC. Bukan Singapore. Singapore City Square. SGCC. Tengah tunggu train. Yeah, 1 minit. 1 minit lagi. Nak pergi Wingstop. Tapi Wingstop kat pukul 11. Sejam lagi. Kita yang buka gate tu. Dan kita yang ambil order. Pergi City Square. Kena keluar dekat H. Mana? H City Square. Oh, terus keluar. Yes. Okay. Let's go. Tak tahu lah nak pergi mana. Kita tengah tunggu Wingstop buka je. Apa yang korang cari? Saja tengok-tengok. Tengok harga. Ni je kerja dia orang. Kerja dia orang tengok harga. Kata convert. Ya, lagi convert. Memang sini semua ada Mimi lah. Mimi pun kena beli Mimi. Tahu. Memang semua suka convert. King convert dia. Kerja dia convert je. Yang gimana Kak Rin? Kita nak makan kepak berhenti. Oh my god, Taylor Swift. Nyanyi Inagin lo. So, kita kat Wingstop and kita orang first batu. Walaupun juga pukul 11, dan tunggu juga depan kedai ni. Yang lain dah duduk. Yang lain duduk di situ. Noleh. Dia nak pakai Azim tadi, coin tadi. Aku bagi proses. Nanti ada $3. Aku ada $2 tak? Ada? Nak bayar. Hutang? Yang ni kerja nak bagi duit ringgit. Equal kan? Okay guys. Sekarang kita dekat Wingstop. Jadi kita total damage hari ni. Fokus. Fokus. RM65 guys. RM65, okey lah tu. Tiba. Sebenarnya apa dia beli tadi? Eh, apa benda sih? Apa dia boleh? RM5. Ni hanya minat ni. RM5. Okay. Next. RM1,000 lebih dia. RM18 ni. Bagi orang kampung. Eh, tak ada makna. Bagi mak tok ni. Dia bervariasi. Wah. Tengok. Aku dah reserve untuk orang Sarawak. Wah. Itu je lah baru. Kita tengok kat Jilin je je buat kota jambi. So, our port is here, ready. Oh, ada apa tadi? Ada... Mana nama dia? Ni lah. Flavor dia. Ada BBQ, ada kecap manis, ada kecap manis sama juga. Garlic parmesan ada. Lepas tu yang ni voodoo fries kot. Lepas tu dua ni yang onion tu kan, yang tu. Yang ni fries. Makan fries. Jom. Mana ni?
Sebab dia boneless. Ni dia dia. Kau mau ambil ke? Kenapa tutup kat Malaysia ni? Kita yang buka banyak ya. Jom. Ambil yang disini ya. Biasanya sebut. Kau ambil yang berapa? Cak mana? Dua-dua. Happy. Okay, kita baru habis makan. Okay, so kita dari Farrer Park nak ke Senatorium Bugis. Yeah. Rasanya Farrer Park di India, pergi ke Bugis. So we out of nowhere. Ke mana kita ni? Cik mana Haji ni? Haji Lin. Ke nak Wis? Wis apa? Haji Lin. Pak Haji. Where are we? Kak Arin tengah cari. Nak keluar je. Jalan je. Okay, let's go. Let's go guys. Haji Lin. Dah jumpa Haji Lin. Orang dah jumpa Haji Lin dekat depan tu. Betul-betul ada nama dia. Lepas tu sekarang ni kita orang terlambat sikit je. Tak boleh lintas. Panas! Cornelia Street. Minho kan dekat sini juga. Mana? Minho kat Singapura juga, dia buat konsert juga. Minho? Minho. Okay, kepanasan. So now we are at Haji Lin. Kita jom jalan. Panas. Dah ikat rambut. Kita nak pergi ambil gambar. It's very hot in Singapore. Okay, so kita... Oh, iya. Yeah. So, kita tengah ambil gambar. Jangan tembak saya. Jom. Cepat. Lagi. Ada jual vinyl. Ya, nak beli ke? Boleh tengok. Kita dah dekat MRT Bugis. Now we're heading to Marina Bay. Saya dah sakit kepala sedikit. Kaki sakit. Almost 12k steps already. Now we're at Marina Bay Sands. Marina Bay Sands. Dia punya shopping mall. Here we are. So inilah keadaan shopping mall dekat Marina Bay Sands. And tak tahu ni apa ni, merch ke depan ni. Oh. Tapi ramai gila beratur. Nak join sekali beratur? Kau join lagi. Kau beratur. Dah sampai depan kita orang join. So kita jumpa piano terswing kat sini. Okay, sekarang kita orang tengah duduk. Sebuah kemenatan. Kita orang ada kat Marina Bay punya shopping mall ni.
Lepas tu kat hujung tu ada Merlion. Tak tahulah hujung mana, tapi somewhere there. And then ada bangunan-bangunan belakang ni. Hello guys, update. Nak hujan. Mampus. Macam mana malam ni? Nak tengok Taylor je. Nak dengar Taylor, nak bukan tengok. Nak tengok, nak dengar. Doa-doa. Doa. Semoga angin itu ditiup ke JB lah tiba. Kejap, kejap. Tengah-tengah cuba untuk zoom in Melayu tu. Nampak ke tak? Nampak ke? Kejap, kejap, kejap. Okay, nampak, nampak tak? Nampak tak? Saya cuba untuk... Cuba stop kejap tu, kau pun kena. Kejap, kejap. Nampak, nampak. Melayu kat situ. Haa. Tentangan dengan kita ya guys. Kita malas kat sana sebab ramai orang. Lepas tu tadi nak hujan. Bukan tadi lah, sekarang pun nak hujan juga. Angin tengah bertiup. So, dekat atas tu tak tahu apa benda. Ya tu, ada Taylor Swift The Eras Tour. Wow, wow. Okay, jom kita naik. Jom, jom, jom. Azim kata dia punya showroom. Haa, lewat. Jom tengok ada apa dalam ni. Third tree. Mana jalan dia? Syamai. Tak tahu. Okay, jom ambil gambar guys. So now you next. Next installation. Thank you. Ini installation yang keempat. Look at her. Okay guys, let's go to our next station. Ambil gambar. Ada. Anjay, tangga ke syurga. Ada tangga ke syurga. Eskalator tu. Ini memang yang paling tinggi dah. Lagi tinggi daripada KKL. Mari. Mari. Okay, kita nampak tu Ferris wheel kat situ. And then kat sana ada Garden by the Bay and Marina Bay Sands. Okay, lagi kita nak gambar kat sini. Kita buat hal kat Singapura. Nampak ni semua macam dah tak tahu nak ke mana. Lepak atas ni. Ni ada yang duduk kat bawah ni. Ni ambil gambar. Ni Puati. Okay, let's go.